Selamat pagi dan salam sejahtera. Bagi pihak Sekretariat UNESCO IHP Malaysia, kami ingin mengucapkan selamat datang kepada semua peserta webinar Ecosystem Services Valuation for Urban Lake and Wetland, A Case of Putrajaya. Terlebih dahulu, saya selaku moderator pada pagi ini. Saya ingin memperkenalkan diri. Nama saya Sarah Cecilie Clarence dan sekarang bertugas di bahagian pengurusan sumber air dan hidrologi yang merupakan Sekretariat UNESCO IHP Malaysia. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan sekalian, UNESCO IHP Malaysia merupakan satu entiti program kerjasama di antara agensi kerajaan di bawah naungan UNESCO. Dan UNESCO IHP Malaysia ini dianggotai oleh lebih kurang 40 agensi iaitu termasuklah kementerian, jabatan dan institusi pengajian tinggi yang berkaitan dengan air di Malaysia. Salah satu objektif utama penubuhan UNESCO IHP Malaysia ialah untuk mempromosi, mengkoordinasi program pendidikan, latihan dan penyebaran awam berkaitan dengan hidrologi dan sumber air. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum memulakan webinar pada pagi ini, terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan speaker kita pada pagi ini iaitu Puan Normaliza Nordin. Beliau merupakan ketua penolong pengarah ataupun pegawai sains di Seksyen Pengurusan Ekohidrologi Tasik dan Kawasan Tadahan di Bahagian Alam Sekitar, Perbadanan Putrajaya. Beliau telah memperolehi ijazah sarjana muda dan sarjana dalam bidang alam sekitar dari Universiti Putra Malaysia, UPM. Beliau memulakan kerjaya beliau pada tahun 1998 sebagai pembantu penyelidik di Universiti Putra Malaysia dan seterusnya pada tahun 1999 sehingga sekarang beliau berkhidmat di Perbadanan Putrajaya di mana di bahagian ini beliau bertanggungjawab untuk menguruskan dan memastikan tasik dan wetland di Putrajaya dijaga dengan baik dari segi fungsi dan pengembangan habitat Pemantauan dan penilaian kualiti air, kehidupan akuatik dan tumbuhan di, dan tumbuhan di tasik dan wetland Putrajaya perlu dilaksanakan agar mencapai standard yang ditetapkan. Selain itu, beliau juga bertanggungjawab menyelaraskan aspek perancangan, pembangunan dan penyelenggaraan serta menjalankan program kesedaran di tasik dan wetland Putrajaya. Sepanjang karier beliau, beliau telah menjalankan pelbagai penyelidikan, pendidikan dan capacity building programs dalam program, dalam pengurusan alam sekitar, tasik dan wetland dengan kerjasama daripada pelbagai institusi, institusi tempatan dan antarabangsa serta telah berjaya menerbitkan 16 kertas teknikal, laporan dan buku berkaitan dengan pengurusan ekohidrologi di Tasik dan Wetland Putrajaya. Baiklah tanpa meleng melengahkan masa dengan hormatnya saya menjemput puan Normaliza Nordin untuk memulakan pembentangan beliau. Dipersilakan puan. Terima kasih puan Sarah uh, for the warm and lovely introduction. Baiklah uh, sebagaimana yang uh, puan Sarah bagi tahu tadi uh, saya uh, bertugas di banau di bawah section bagat dalam sekitar Tasik Dawai Land uh, bertujuan Uh, bagian ini ditujukan salah satu fungsinya adalah untuk menguruskan tasik dan balai Putrajaya yang mana kita sedia maklum uh, dibangunkan khas untuk tujuan uh, mengaktifkan aktiviti di tasik dan juga salah satu uh, tourism spot di Putrajaya. Uh, saya akan share screen ini. Okey, um, uh, slide saya dalam bahasa Inggeris. Um, But then uh, I'll be presenting both in bahasa and, uh, and in English um, Once again, Assalamualaikum uh, dan selamat pagi semua um, Pagi ni saya akan uh, secara virtual akan membawa saudara-saudari semua Ke Tasik Awalan Putrajaya uh, walaupun kita tengah MCO I believe uh, I believe I believe Apa? Tadi dah share screen hmm, Sekejap eh Screen tak tak pas Share Nampak skrin eh. Okay. Sekali lagi minta maaf eh. Okay. Um, I'll be virtually bringing you to Putrajaya uh, especially to the lake and wetland for this uh, special occasion today for the webinar on the title of the Ecosystem Services Relation for Urban Lake and Wetland Case Study of Putrajaya. This is the outline of presentation. I will start with the introductions of the uh, Ecosystem Services and also introduction for the Putrajaya Lake and Wetland. And followed by the um, uh, ecosystem services of Putrajaya Lake and Wetland, and also for the um, economic assessment, what we have in Putrajaya, and last but not least, uh, the conclusion. Okay, um, there are uh, similar term terminology uh, which is called ecosystem, uh, but then there are three different. Um, uh, what we call definitions uh, for the ecosystem, ecosystem functions and ecosystem services. Uh, an ecosystem is characterized by its collection of species and their interaction within their shared environment, whereas the ecosystem functions are the physical, chemical and biological process um, on the attribute that contribute to the self-maintenance of an ecosystem. or in other words, it is what the ecosystem does. and for the third ecosystem uh, services, are the beneficial outcomes for the nature environment or people that result from ecosystem function. Okay, so ada tiga benda yang kita bercerita pasal ekosistem apa itu ekosistem, uh, ecosystem functions and uh, ecosystem services. They are interrelated, but then the um, the definitions are, are different. Okay, what are the ecosystem services? Eh, according to the Millennium Ecosystem Assessment in 2005. Kita boleh kategorikan ada um, empat jenis iaitu resource provision service, regulating service, cultural service, and also supporting services. And uh, biasanya um, uh, resource provision services are easily valued monetarily because kita boleh um, uh, maksudnya kita boleh dapat produk dan kita jual. Eh? Dia memang senang untuk kita nilai. Tetapi ada uh, important um, services like Regulating services, cultural services, and also supporting services, uh, dif difficult to value in terms of monetary terms, and of course their degradation is often neglected. Okay, uh, ini adalah uh, empat kategori yang kita sebut tadi, there is uh, resource provisioning services, regulating services, uh, cultural services, dan juga supporting services. Uh, basically, they are uh, characterised and ranked um, at this manner. Pertama. Uh, resource provision memang kita kata senang untuk kita value uh, yang kedua regulating uh, services um, this is to include the benefit obtained for the regulation of ecosystem processes uh, the third one is the cultural services there is non material benefit people obtain from the ecosystem through spiritual enrichment uh, cognitive development reflection recreation and aesthetic experience and also the supporting services lagi susahlah kita nak nilai eh but then in pucajaya bila kita check in terms of its um, services dia rank um, tidak mengikut kebiasaannya So kat sini kita tengok uh, the cultural services is rank uh, the top because um, pembangunan tasik dan wetland petu itu sendiri adalah untuk tujuan rekreasi yeah. So the cultural services come at the top and the second one is the regulating services yeah? kat sini sebabnya wetland kita dibangunkan untuk tujuan water filtration system that is uh, meant for uh, uh, to enhance the the um catchment uh, runoff surface uh, so that uh, the wetland akan filter and the the, the flow will uh, definitely and and definitely the flow of the um runoff surface from the sungai akan mengalir ke tasik petrojaya setelah ia di, uh, di di enhanced in terms of its uh, water quality eh okay. so dekat sini kita tengok uh, kalau di tasik petrojaya rank dia berubah uh, pertama uh, cultural services yang kedua adalah regulating services, ketiga supporting services dan yang keempat adalah resource provisioning services. Sebab apa? Tasik kita tidak bertujuan untuk tujuan kita nak uh, apa? ambil air dan kita jual eh. Okey. But then kita boleh uh, value in terms of all the uh, four services. Okey, uh, that is uh, introduction of the uh, ecosystem and now we come to the uh, introduction of Putrajaya Lake and Wetlands. So, this is um Uh, layout of the lake and wetland. Uh, Pochojaya Lake and wetland is a UNESCO IHP ecohydrology demo site since 2010. Yeah, thank you uh, to the uh, uh, Dr. Aramah Elvitri, uh, who is the uh, main person who introduced us to the um, UNESCO IHP and also who helped us to be recognized by the Eco uh, UNESCO ecohydrology demo sites. Okay, for interaction of Putrajaya wetland, uh, keluasan 200 hektar uh, mengandungi lima cabang utama iaitu kalau kita tengok kat sini dekat dekat um, maps ni uh, UW uh, refer to apa west, uh, cabang apa west, uh, UN apa north, uh, UE apa east dan also LE is lower east. Kita tak cuba alih bahasakan dia sebab kita terminologi dia akan jadi buruklah jadi hilir barat Uh, Jitu eh, so kita uh, maintain uh, in English word, that is UW stand for Upper west, upper north, upper east, lower east, and also apa bismah. Eh kita tengok kat sini uh, empat cabang utama wetland menerima air daripada uh, Sungai Chao uh, dan juga uh, tiga anak sungai yang lain. Uh, lebih kurang 60% eh daripada uh, keseluruhan air uh, yang mengalir ke sistem kita daripada Sungai Chao uh, dan um, lima cabang ini akan uh, membentuk 23 cell dan eventually the four arms uh, uh, collect the water will be discharged into central wetland so central wetland will be the last bastion uh, of the uh, incoming water before it flows into the lake ya yeah? uh, empat cabang ini berada di uh, region 13 manakala apa bisa apa bisa ni memang wetland terletak di persi 16 di sempadan dia antara persi 16 dengan persi 1 di belakang alamanda kalau siapa yang biasa datang ke Putrajaya so apa bisa ada dua sel dan dia aliran daripada apa bisa datang daripada sungai bisa memasuki dua sel dan seterusnya akan masuk ke ke, ke tasik Putrajaya mungkin agak orang kat sini mungkin nampak apa bisa wetlands is a part of tasik sebab apa dia punya water body is um, um, besar berbanding dengan uh, CSL di Persi 13. Okay, in terms of its construction period, it started in March 1997 and completed in 1998. It takes about 17.5 months to be completed. Uh, it was planted with more than 70 species of wetland plants and ZRI. ZRI is referring to the zone of intermittent inundation, yang mana pokok-pokok yang kita tanam di kawasan uh, tebing, tebing wetland, uh, tebing wetland juga tebing tasik. Okay, altogether there are about 12 million uh, of um, Bilangan anak pokok yang kita tanam di sini. And of course uh, for the uh, objective, the main objective of the uh, Puterjaya wetland development is for uh, surface runoff filtration uh, in order uh, to uh, to ensure the the water quality in the lake is good. So kat sini walaupun kita nampak tasik kita uh, bersih dan digunakan untuk tujuan rekreasi tetapi uh, yang paling penting adalah uh, apa wetland kita yang perlu berfungsi sempurna untuk memastikan air yang masuk ke tasik itu uh, berada dalam kualiti yang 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 di tahap yang memuaskan untuk tujuan uh, aktiviti yang yang tidak memberi uh, kesan sampingan. Okey. Uh, di bahagian selatan uh, wetland itu sendiri terletaknya uh, ataupun kita bangunkan tasik Putrajaya. Uh, tasik Putrajaya seluas uh, 400 hektar. Okay. Menakong, uh, about 25.5 million cubic meter of water uh, by having the lake. Uh, so we are creating about 38 kilometer shoreline. Mm -hmm. uh, the construction period here uh, started in March 1998 and fully inundated in May 2002. It takes about uh, six to 62 months um, mm, to complete the construction of the lake. Uh, of course, uh, it's main for center for water sports, recreation and tourism. And uh, uh, also serves as a climate moderator. Um, from the very beginning, we have put up a very concrete um, lake vision that is to manage the lake in order to ensure its aesthetic viability, sustain good water quality, and allow for different recreational uses, including primary and secondary contact activities. Okay? You can see here, it's, uh, it's stated here um, the primary and secondary contact activities. The primary is um, is actually um uh, apa uh, untuk tujuan berenang okay eh? meanwhile secondary contact activities uh, we are looking at the boating eh, kayaking canoeing etc so in the um uh, the lake vision we have put up a very concrete uh, reason here uh, to ensure the lake is good enough for um, primary and secondary contact activities okay what are the um the activities happening every day in Putrajaya Lake and wetland. land first uh, the maintenance activities eh we we um we have to stress on this because these are the uh, daily routine activities happening yeah uh, it's um including the upkeeping and cleaning kerja-kerja uh, pembersihan kita bersih segala situ kita bersih segala uh, apa nama sampah sarap yang berada di tasik dalam berjaya eh yeah. uh, walaupun kita kadang-kadang bercuti tetapi tim kita di tapak sentiasa a uh, bertugas memastikan tasik sentiasa nampak cantik uh, adalah uh, di masa-masa tertentu uh, mungkin eh uh, aliran daripada air di hulu sungai uh, membawa bersama dengan sampah sarap especially a uh, jika hujan lah, eh so memang uh, banyak inlet-inlet kita akan uh, kita nampaklah banyak sampah sarap di sini eh Uh, selain daripada itu, maintenance of structure and facilities itu include weir, jetty, pontoon, lake, shoreline and dam. Eh, kerja-kerja pembersihan itu termasuk, uh, sorry kerja-kerja maintenance eh, termasuk juga struktur-struktur. Uh, pengurusan pokok termasuklah di di sel wetland eh. yang kita tahu pokok-pokok um, ini adalah ejen pembersihan. Therefore, their, dia uh, condition of health kena berada dalam keadaan yang tip-top. Supaya dia boleh berfungsi sempurna untuk menyaring uh, bahan cemah uh, Kita juga ada pokok-pokok di nursery uh, Therefore di the nursery juga perlu di, di maintain yeah. uh, Juga kerja-kerja uh, pruning, training, the eye, uh, trimming, zinning of ZRI plants Itu Pokok-pokok yang baru di tebing uh, So kalau dah nampak messy, uh, long lay dan terpaksa dibuat uh, Pemangkasan dan sebagainya And of course uh, not to forget the, the pest and disease Okay Selain daripada kerja-kerja harian berkaitan dengan pembersihan, pengurusan pokok Kita juga buat pemantauan in terms of physical, chemical and biological water Sebab so apa kita nak tahu apa yang kita buat ni menepati ataupun the current condition of the water And the biological condition, is it good enough? Yeah, supaya kita nak tahu adakah air tasik dan wetland kita berada di tahap yang kita kita nak Uh, of course, the uh, hydrological monitoring, uh, which refers to the current water level, current level, uh, the the water level, dan juga incoming water uh, mematuhi kuantiti ataupun uh, adakah berada dalam kuantiti yang yang kita nak. Okay? Uh, groundwater monitoring, uh, weather monitoring, yeah, sebab dia akan berkaitan dengan keseluruhan water quality, and, and not, not to forget the Them safety monitoring. Yeah, sebab apa? Yeah. Kalau um, pangan kita bermasalah dan kita tahu um, akan ada masalah lah, bukan setakat kepada uh, kawasan cujaya, dia juga akan memberi masalah kepada penduduk di kawasan downstream. Yeah, sebab kita ada banyak lagi kampung-kampung uh, di downstream uh, yang mana uh, perlu dipastikan uh, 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 tidak tidak mendapat kesan daripada uh, pengurusan yang tidak baik di, di kawasan cujaya. Okay. Kemudian uh, what we uh, doing with the data, we uh, kita buat ecosystem assessment in terms of its diversity to include to includes aspects of the terrestrial fauna. Uh, masuklah burung eh. Kita memang jaga semualah burung-burung, serangga, reptilia, mamalia dan juga amphibia. Uh, memang menarik sebenarnya kat sini kita jaga ekosistem, kita kena tahu keseluruhan apa yang berlaku dalam kawasan kita. Uh, juga uh, seperti yang sebutkan tadi plants um, that be planted in in, in the cell should be uh, in in good health supaya dia boleh berfungsi and juga ikan-ikan ni -ikan, -ikan. Ha, ini tasik kita saya akan detailkan nanti right Ah uh, kemudian the management measures okey yang ni agak menarik sebenarnya um, uh, uh, dia bukanlah kita kena buat setiap hari tetapi uh, berdasarkan data-data yang kita collect ditampak uh, berdasarkan pemantauan harian kita kena, ada satu lagi tindakan Penambahbaikan kita panggil Minimum measures yang perlu kita buat Whenever necessary eh? uh, Sebab apa? Uh, kita tak nak buat selalu Benda ni sebab dia akan Akan uh, Akan uh, apa disturb the the whole ecosystem so kerja-kerja uh, harian dan juga pemantauan yang kita laksanakan secara harian adalah uh, at the very minimal disturbance to the system except for uh, activities yang kita sebut management measures that is also what we call the intervention activities uh which are necessary uh, human disturbance to ensure the development of health ecosystem within uh, the catchment is uh, as, as per what we are eh sebab apa we we want eh so salah satu ataupun uh, senarai kerja-kerja uh, uh, dalam pengurusan tindakan pengurusan yang kita laksanakan termasuklah refitting eh? sebab apa refitting ni adalah termasuk kerja-kerja disetting kita kena buang produk uh, ataupun kita buang pokok yang dah tepu yang yang berada dalam wetland dan juga kita tanam balik sebab apa kita nak uh, keseluruhan uh, wetland kita boleh berfungsi eh uh, Wetland kita, kita, kita sebutkan tadi siap pada tahun 1967, sekarang dah eh, boleh kata uh, dah lama lah, hampir 25 tahun, eh, 22 macam tu uh, So banyaklah uh, sedimen yang datang daripada pembangunan-pembangunan uh, upstream telah terkumpul di dalam sel. Uh, kita tahu uh, pengumpulan kelodak akan memberi kesan kepada efficiency of the, uh, the wetland So, uh, memang daripada uh, pemantauan harian, daripada data-data sedimentation uh, Kita tahu, boleh kata keseluruhan kawasan kita uh, dah fully sedimented yeah. uh, Tetapi, bear in mind, kita punya uh, duit tak cukup lah kalau kita nak buat secara serentak Therefore, kita jadualkan kerja-kerja uh, uh, refitting dilaksanakan secara berjadual uh, Based on the, uh, the budget that, that yang kita, yang kita dapat Okay. Uh, kita juga perhatikan tebing-tebing uh, kita dah mula dah mula uh, terganggu, eh, the scouring process happening here and there. So therefore we uh, apply ataupun kita dah letakkan uh, rock revetment eh, to to protect the lake bank erosion. Uh, juga um, uh, very recently kita telah um, install aeration system ataupun water fountain mungkin salah satu ia adalah juga dikategorikan sebagai salah satu tarikan pelancongan ataupun memberi impact in terms of visual tetapi yang lebih penting apa yang kita nak di sini ialah dengan adanya water fountain kita telah cuba untuk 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 menggerakkan air khususnya di kawasan dasar so kalau ikutkan sistem dia dekat sini dia ada tiga cabang yang mana dia dia boleh menyedut lebih kurang 30 meter air eh khususnya daripada kawasan-kawasan yang yang terpencil dan akan dihambur sebagai water fountain eh so kat situ kita cuba uh, wujudkan satu gerakan khususnya di bawah water level Okay, ah uh, in terms of habitat enhancement uh, kita juga perhatikan itu data-data yang kita collect apa lagi keperluan penambahbaikan eh mungkin ada adalah uh, beberapa spesies yang yang dulu ada eh, sekarang tak ada So, kita kena perhatikan adakah perkara ini sesuatu yang baik ataupun tidak baik Kalaulah ia mencerminkan sesuatu yang tidak baik, kita kena Kita cuba untuk, untuk membawa kebaikan itu semula eh? By uh, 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 installing ataupun by applying uh, some uh, habitat enhancement uh, Fish stocking. Uh, fish stocking adalah termasuk dalam elemen-elemen pengurusan ikan Yang mana ia termasuklah aspek-aspek uh, pemantauan juga daripada data mantauan kita akan cuba perhatikan In terms of species Sama ada species yang kita jumpa di Tasik Putrajaya itu Adakah species yang kita nak Kadang-kadang ada species predator termasuk toman Yang mungkin dah banyak kuantitinya Therefore kita kena keluarkan separuh daripadanya Sebab apa kita tak nak predator ini Dominant dalam dalam Tasik kita Juga kalau ada keperluan in terms of stocking Kita mungkin perhatikan anak-anak ikan tak ada eh kita mungkin dapat maklumat bahawa in terms of breeding mungkin tidak berjaya sangat tetapi dia survive eh therefore a lot of juvenile fish have been introduced in Putrajaya Putrajaya lake okey juga ini dalam masa ke semasa in terms of data-data yang tidak memuaskan khususnya kalau kita jumpa di di kawasan inlet kita kena investigate uh in order to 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 combat the um pollution at the pond sources eh so therefore uh sampling at the upstream areas um being uh, being done eh dari masa ke semasa okay in terms of public participation this is uh elemen yang kelima uh, sebahagian daripada pengurusan tasik berjaya Uh, kita uh, sangat mencuba untuk memastikan semua orang rasa Tasik Day Wetland Terjaye itu adalah sebahagian daripada kehidupan mereka eh so we are try hard uh, to get the communities involved in Tujai Lake and Wetland uh, by uh, awareness program by uh, conducting awareness program uh, because we believe public participation play a crucial role in sustaining the health of uh, city ecosystem Okay. Ini adalah sebahagian daripada program-program 3EP yang mana kita mengkhusus kepada uh, young generation, uh, series of awareness program with school children, university college student uh, being carried out every now and then. Okay, uh, also uh, we try uh, getting communities and stakeholders involved in the management uh, dengan dengan program-program uh, yang melibatkan publik uh, termasuklah uh, Uh, apa uh, kita kata kat sini a uh, pertandingan a uh, tangkap gambar eh workshop and photography contest on biodiversity appreciation walen juga mungkin buat pertandingan fotografi tetapi kalau uh, kalau bahagian alam sekitar Tasik Tasidyaden yang menganjurkan kita akan Menghusus kepada aspek-aspek a uh, biodiversity appreciation a uh, whereby mungkin pada konsep-konsep uh, pertandingan itu kita kita minta gambar yang dihantar adalah berkaitan dengan Fauna ya, Berkaitan dengan Tumbuhan-tumbuhan wetland dan sebagainya Also for the uh, Anglers uh, The cash and release fishing competition uh, Kita adakan dari masa ke semasa uh, uh, Last year uh, Merupakan tahun Tahun terakhirlah kita sempat uh, sebelum MCO Kita sempat mengadakan uh, satu pertandingan Memancing uh, selalunya pun kita Ada tetapi uh, tahun ni nampak macam tak sempat Nak buat dan uh, kita tak Memang tak sesuai lah eh, sebab apa uh, pandemik COVID yang melanda dan kita tidak dapat berkumpul. Eh. Alhamdulillah uh, uh, saban tahun kita dapat peserta uh, mencapai 3,000 3000 eh, dengan uh, bayaran RM20. So siapa yang, yang sangat suka memancing boleh datang memancing. And of course tak semua orang menang dan tak semua orang akan dapat ikan lah. But then aktiviti-aktiviti uh, ini uh, sebahagiannya memberi maklumat kepada bahagian alam sekitar Tasik Tasek Wildland in terms of uh, its inventory kita record dan uh, apa data-data uh, ini ataupun uh, bantuan daripada community memberi uh, data yang kita perlukan uh, sebab apa mungkin kalau kita buat survey uh, kita mungkin uh, kita, kalau, kalau survey uh, surveyor kita mungkin ada 5 6 orang uh, dan mungkin tak semua orang tak tak semua surveyor kita uh, ataupun tak mungkin dalam tempoh masa yang ter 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 terhad itu, kita boleh rekod keseluruhan Tetapi dengan adanya pertandingan memancing Yang mana di, uh, uh, dihadiri oleh lebih kurang 3,000 orang So kat sini kita ada 3,000 orang uh, anglers yeah. So data-data ini sangat sangat membantu uh, bahagian Dalam uh, sekitar Taksin dan Wayland untuk mendapatkan inventory yang lengkap yeah. And of course, uh, pertandingan memancing diadakan Dari uh, satu lokasi ke lokasi yang lain yeah ini adalah kita punya tujuan utama untuk memastikan semua kawasan tasik kita uh, kita cover in terms of uh, inventory uh, pelaksanaan inventory okey uh, dan juga untuk uh, burung kita juga adakan program-program bird watching and identification uh, juga mendapat sambutan yang amat baik khususnya daripada uh, kalangan pelajar-pelajar dan juga pelajar, pelajar sekolah dan juga pelajar, -pelajar universiti okay. so again For the public participation, we try hard in getting communities and stakeholders involved in the uh, management. Okay? Uh, juga kita berkomunikasi dengan pakar uh, uh, dari aspek uh, intellectual discourse, kita sharing ideas and thought uh, which uh, normally jointly organized by Pernah uh, Pucat with other government agencies uh, that include universities, um, private sector and also NGOs aa uh, series of program-program, uh, seminar, workshop, colloquium uh, dan juga aa uh, banyaklah eh. Uh, kita kata ini adalah program program uh, uh, ilmiah lah, yang mana kita berkongsi data dan juga uh, kita uh, selain daripada kita belajar daripada pakar-pakar, kita juga table tablet di data of the tujuan Lake and wetland uh, supaya pakar-pakar juga uh, uh, boleh akses punya data dan juga memberi nasihat tentang keperluan apakah perlu yang kita buat buat lagi eh that aspek pernah perbaikan supaya uh, sekurang-kurangnya kita uh, mencapai tahap yang kita kita nak ataupun sebenarnya kita nak yang lebih baiklah daripada apa yang ada sekarang okey uh, itu adalah di uh, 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 detailings of the introduction of today line so we have come to the ecosystem services which is um, what we are what we are trying to to discuss today okay so uh, ini adalah ah uh, kita kata characterization of the services that we provided by the lake and wetland okay in terms of cultural services regulation services supporting services and um uh, resource provision services Eh, and at the end of the day we are looking uh, for the human well-being by having all these services in Putjaya Lake and wetland okay kita akan pergi satu persatu okay cultural services okay in terms of uh, sports activities uh, sebagaimana yang saya sedia maklum um, uh, bear with me data-data uh, pada tahun 2020 dan juga 2021 uh, memang memang a bit off because of the um covid-19 pandemic so data-data kita memang kurahara sikitlah eh tapi uh, kalau kita rujuk daripada data-data sebelumnya setelah tasik uh, dibangunkan pada tahun 2002 that's international and also uh, national level. Okay dari uh, aspek uh, recreation and relaxation uh, so kita ada uh, kawasan yang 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 kita kata kawasan lapang uh, di sisiran tasik untuk kita uh, gunakan uh, jogging, berbasikal dan of course it's give a uh, uh, soothing soothing apa kita rasa perasaan yang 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 senang bila kita tengok air mengalir eh. Uh, Uh, in terms of aesthetic uh, value and inspiration again eh mungkin ia memberi ilham kepada sesiapa yang berada di sini in terms of spiritual and religion uh, so kita maklum uh, ada dua uh, prominent mosque di sini yang mana dibina uh, sangat berdekatan dengan tasik eh, just located nearby the lake so kita ada masjid uh, Toko Misan dan juga masjid uh, uh, masjid Ping eh dia dibina uh, di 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 atau sangat pinggiran tasik. In terms of education and research, yes, uh, there's a lot of kajian-kajian yang kita terima, uh, pemenang-pemenang kajian yang kita terima sama ada dari peringkat diploma, uh, masters and degrees and um, juga daripada uh, Agency agensi uh, yang yang berminat untuk melaksanakan kajian di sini. Ya. So nanti kita akan detailkan. Tourism aspect of course, um, kalau kita tengok gambar-gambar di di internet, bila kita search Putrajaya, yang keluar adalah Inilah gambarnya. Gambar-gambar eh. yang, yang, yang akan tunjukkan uh, struktur bangunan yang berkaitan dengan tasik. Uh, jabatan juga bersebelahan dengan tasik. Eh. Ataupun mungkin aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan di tasik. Dan also kita boleh uh, ambil opportunity in terms of waterfront properties. Hotel-hotel uh, juga dibina dekat-dekat tasik. Dan kita tahu bilik-bilik uh, yang mengadap dengan tasik akan mempunyai kadar yang lebih tinggi berbanding dengan unit yang sama tetapi tidak mengadaptasi. Eh. Okay. So, uh, ah yeah. ya. sini adalah gambar-gambar uh, ataupun uh, some snapshots of the uh, uh, program or activities that have been conducted in Putrajaya Lake. Putrajaya Lake eh. Petcajaya Lake is now is a venue for recreational and high profile events. Uh, juga uh, attraction for the uh, resident, domestic and international tourists. Uh, juga gambar-gambar berkaitan dengan aktiviti uh, uh, kalau kita tengok data-data sebelum tahun 2020 uh, banyak aktiviti dilaksanakan so kita tengok sini it's about 30 events of activities carried out in a year eh? Okay. okay, ini juga adalah data-data berkaitan dengan aktiviti uh, yang yang termasuk di game eh? Okay. this is data-data uh, uh, yang yang dilaksanakan di peringkat nasional industri berjaya ini juga sangat menarik salah satu kita punya icon tourism and also the um research and and outdoor education activities eh so kita tengok kat sini kita ada terima permohonan dan kita luluskan kajian-kajian di peringkat diploma degree master phd and also agency eh so it's total about 87 kajian yang kita laksanakan yang dilaksanakan oleh pihak lain yang mana menggunakan tapak kita sebagai tapak kajian. Okay, so kita dah cerita pasal cultural services, then we go to the regulating services. Okay, kita tengok ke sini, uh, food change, in terms of food change yang um, yang yang boleh kita rangkumkan di sini. Uh, pelbagai, uh, what we call, uh, habitat, eh, yang mana uh, bila kita kaji di sini, dia ada uh, pre in terms of number is, um, according to the expert, is good. Uh, uh, ini juga adalah uh, data rata yang kita collect uh, sama ada uh, uh, apa data rata yang kita collect untuk menunjukkan uh, in terms of food chain development, Chujay Lake and wetland habitat. Ini saya akan detailkan nanti in terms of number of species. Alright. Uh, also uh, the uh, the wetlands, uh, we can conclude that it's functioning very well so far. It's, uh, protect water quality by trapping sediments and retaining excess nutrient and other pollutants such as heavy metals. Eh. So kita tengok kat sini, uh, uh, sebelum ni mungkin kita baca uh, di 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 macam uh, majalah-majalah ataupun di jurnal-jurnal uh, macam mana wetland berfungsi but in Putrajaya, we can we can uh, experience it's uh, very new to us. Eh. So in terms of data-data, it shows that wetland is functioning very well walaupun uh, kita tengok kat sini uh, berlaku pemendakan yang yang sangat ketara tetapi um, compared to the data uh, incoming water at the inlet um, there is um, there's slightly uh, increase in terms of water quality okey uh, dengan uh, dengan dengan apa uh, uh, dengan wetland yang telah berfungsi sempurna uh, kita juga rekodkan data yang baik untuk tasik bucu jaya Okey, ini adalah data. Okey, kalau kita tengok ke atas, graph bar eh yeah, ke atas uh, adalah menunjukkan water quality index. Uh, uh, kita mula monitor water quality sejak tahun 2001. Ini rekod yang kita ada dan sehingga uh, uh, yeah, terkini adalah pada tahun 2020. So, uh, semasa awal pembangunan uh, Tasik ah uh, uh, saya sebutkan tadi pada tahun 2002 tasik dibangunkan sepenuhnya fully inundated in 2002 tetapi pada tahun 2001 sebenarnya kita dah ada about 100 hectares of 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 uh, of lake eh fasa 1B masa tu hanya ada 100 ekar okey bila tahun 2002 kita dah ada full set of of lake which is in terms of size it's 400 hectares Okey pada masa awal a adalah 89. Tetapi kita tengok pada tahun 2004 dia telah mencapai satu tahap yang sangat baik dengan dengan indeks kualiti air pada aras ataupun mencapai markah 94.5. Kemudian dia ada turun naik sikit turun naik sikit sehinggalah pada tahun 2012 dia telah merudum eh 2013 adalah sangat teruklah so kita tengok it's, uh, it's a drastic reduction in terms of water quality index it's uh, gone down to 88.7 from 91.5 uh, during or oh, in the year of 2012 eh uh, but then we try to pick up uh, naik sikit pada tahun 2014 uh, 2015 kemudian turun balik ah uh, and then sampailah pada tahun 2020 kita uh, rasa bertuah dan bersyukur pada tahun ini kita telah uh, mencapai kelas satu semula uh, tetapi uh, bila kita teliti data-data it's really uh, uh, satu benda yang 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 kita perlu ambil maklum dan kita perlu akui ia adalah uh, uh, pada masa-masa uh, covid-19 pandemic uh, banyak aktiviti manusia banyak disturbance-disturbance uh, yang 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 kita kata berpunca daripada anthropogenic activities um, pada masa ini telah dikurangkan eh so kita walaupun sebenarnya kita tak nak uh, tak nak MCO kita tak nak COVID-19 melanda dunia tetapi kita perlu akui uh, dengan adanya ataupun dengan uh, pada masa MCO ini kita telah mencapai water quality index yang sangat baik eh uh, kita telah meningkat daripada 91.3 pada tahun 2019 um, kepada 92.8 pada tahun 2020. Okey, kalau kita tengok juga in terms of data-data di wetland, so kita tengok kat sini pada uh, uh, yang yang lebih menarik adalah UN8, UN8 is di uh, utmost of the cell uh, yang mana uh, UN8 adalah lokasi uh, border antara uh, Selangor dan juga Putrajaya, eh. Uh, so kita tengok kat sini uh, pada tahun 2001, uh, Indeks kualiti air adalah pada tahap 82.9 ha, tetapi along the way ada naik turun naik turun sehinggalah pada tahun 2020 a um, indeksnya adalah 7.5 so kita tengok ada penurunan di situ wala bagaimanapun compare dengan tahun 2019 it shows um, slightly increase eh in terms of its water quality so maksud dia a um, uh, kita juga um, uh, ada ada membuat tindakan-tindakan penambahbaikan di situ yang mana dia telah um, akhirnya air yang masuk ke tasik ke sistem wetland kita pada tahap 77.5 in terms of its Okey, uh, kita juga tadi ambil maklum bahawa empat cabang utama uh, wetland di Pusin 13 iaitu Upper North, Upper East, Lower East dan juga Upper West akan masuk ke Central Wetland. so kita tengok eh, Lower East, Upper East, Upper North dan juga Upper West akan masuk ke Central Wetland. so kita tengok kat sini. Okey, central wetland kita uh, menerima air daripada empat cabang utama dari uh, pelbagai uh, dengan pelbagai uh, bahan cemah, bahan cemar uh, akhirnya berkumpul di central wetland. So kita tengok kat sini there issues is a good sign of the efficiency in terms of um, the wetland itself, eh. So daripada uh, 90dle uh, UE uh, 88-85 UN 77 UW 90.4 akhirnya di Central Wetland water quality-nya telah bertambah baik eh so maksud dia it clearly shows that the the wetland has function very well. Kemudian dekat tasik okey kita tengok daripada cabang wetland masuk ke central wetland dan akhirnya ke tasik. So kita mencapai pada tahap 92.8. Eh so apa yang kita boleh conclude di sini? Uh, wetland kita baik, tasik kita berada dalam kualiti yang terbaik untuk tujuan um, uh, untuk tujuan pelaksanaan aktiviti. Okay. Uh, okay. Pada tahun 2018, kalau kita tengok, eh, kita sebenarnya agak agak worried dengan data pada tahun 2018. Uh, in terms of uh, wetland, okay, kita nampak ada peningkatan data in terms of water quality index. Uh, daripada wetland, cabang-cabang uh, wetland, uh, kemudian masuk ke central wetland, dia menunjukkan satu peningkatan yang yang baik, eh, yeah. walau bagaimanapun di tasik itu sendiri ada, memberi data yang sangat membimbangkan. Maksudnya, central wetland dah bagus, kita expect in the wetland, in the lake is uh, is slightly increase compared to the central wetland, tetapi data kita menunjukkan sebaliknya. Eh. So maksudnya kat sini kita tahu incoming water directly from the surrounding area into the lake menghadapi masalah. Eh, walaupun bagaimanapun, uh, dah tahun-tahun selepas itu, uh, 2019 dan 2020 uh, ada peningkatan. Eh. So kita masih lagi berusaha supaya data-data uh, uh, pada tahun 2018 tidak berulang. Okay. In terms of uh, flood and storm water control, okay, uh, wetland antara uh, struktur yang paling rendah di Putrajaya. so, bila ada heavy downfall at like the upstream catchment, dia akan berkumpul di di di, di wetland Putrajaya. So, kita tengok uh, fringing side di uh, tebing-tebing wetland akan dibanjiri uh, mungkin untuk uh, selama seminggu. Eh, barulah dia surut. Kita pun sebenarnya lebih suka uh, air di di wetland ah uh, maksud di kawasan wetland eloklah kawasan wetland dibanjiri uh, rather than uh, banjir di kawasan bandar hmm? okay again it shows some um some of the evidence that uh, the wetlands um, is inundated during the heavy downpour eh? so kalau normal water level kita tengok air berada dalam sel Uh, tidak mencecah kawasan tebing wala bagaimanapun uh, selepa, uh, pada masa heavy downpour pada masa hujan lebat air ditakung ataupun uh, tebing kita dibanjiri pada masa ini okey okey so kita pergi seterusnya kita pergi kepada supporting services uh, ini adalah sesuatu yang menarik juga in terms of provision of habitat eh so kita tengok kat sini in terms of provision of habitat uh, menunjukkan data-data yang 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 sangat memberangsangkan uh, Okay, uh, aquatic life is about 30, uh, 204 species of phytoplankton, 111 of species of zooplankton and also uh, 44 species of microbentos. Eh. So kita tengok in haraki of uh, phytoplankton berada di haraki uh, paling bawah. Dia di, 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 di uh, menjadi sumber makanan kepada zooplankton dan akhirnya dimakan oleh microbentos. Eh. Kemudian microbentos itu akan juga akan digunakan oleh ikan. Ikan juga akan makan heteroplankton. Ikan juga akan makan zooplankton. So in terms of hierarchy of species, uh, pembangunan habitat yang sangat baik di di uh, di kawasan kita yang kita rekodkan. Uh, juga kawasan-kawasan uh, fringing, eh, dia mungkin tak berada dalam air, tetapi dia berada dalam ekosistem tasik dalam Sulawesi. We have recorded about 202 species of birds. Uh, species inventory overall inventory kita ada hampir 2000 species of insects um, uh, amphibians quite a number of species It's about 16 species reptiles 22 species and also 17 species of mammals yeah. so kita tengok kat sini kita ada pelbagai uh, fauna yang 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 sihat ataupun kita boleh konkludkan dia ada pelbagai uh, jenis uh, species dan juga pelbagai uh, jenis haiwan di di kawasan tasik yang belum berjaya. Okey, ini adalah uh, acoustic life eh. Uh, baseline data kita 2006 sebab kita tak ada rekod uh, sebelum itu. Uh, kita juga cuba cari dalam laporan EIA tidak direkodkan apa-apa berkaitan dengan plankton dan juga benthic species. Uh, so dia nampak uh, trend dia agak uh, agak konsisten walaupun bagaimanapun adalah a um, Uh, gelombang di sana sini uh, at the end of the day in 2020 uh, it's a slight reduction in terms of number of species that we have collected uh, compared to the uh, year 2019 yeah. so kita tengok kat sini daripada 96 uh, compared to 2019, kita ada uh, 99 spesies. Oleh pun kita boleh tengok kat sini juga. Pada tahun 2010, menunjukkan uh, uh, rekod yang, yang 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 paling banyak lah. Eh, lepas itu in terms of uh, uh zooplankton okay kita start dengan 42 for the uh, in 2006 for the baseline data uh, dia juga uh, meningkat menurun dan akhirnya pada tahun 2020 ada sedikit kekurangan di situlah eh wala pun to the baseline data in 2006 um dia uh, walaupun tidak ketara ada sedikit penambahan di situ okay eh. in terms of microbentos um Ya. Yeah, uh, it's a good sign of the uh, kehadiran microbiota di sini. Okay. Uh, kita juga belajar daripada pakar. Ha? Uh, saya pun tak pandai sebenarnya. Uh, tetapi pakar maklumkan di sini kita tak perlu risau because um, some of the indicator good species um, uh, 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 represent here. Eh? Such as the mayfly names inhabit that inhabit uh, fast flowing stream and shallow shallow ponds with high level of dissolved oxygen and low level of pollutants eh dengan kehadiran ataupun dengan data yang kita rekodkan sini kita boleh uh, lega lah walaupun kita tengok data turun turun naik di atas tu kita lega sebab apa ada uh, spesies spesies uh, yang memberi uh, penentuan tentang uh, good ecosystem kita rekodkan di sini eh. masih kita rekodkan di sini. Okey, uh, untuk uh, ikan uh, juga satu uh, satu uh, aspek yang, yang yang menarik untuk kita bercerita uh, dalam report uh, EIA yang yang dilaksanakan pada tahun 1995 iaitu uh, pra sebelum sebelum uh, Putrajaya dibangunkan kita dalam riverine system dia ada 10 spesies eh uh, boleh bagaimanapun Uh, Amin maklum juga uh, di Tasik Petra Jaya kita buat stocking. Eh? Maksud dia pada 1995 dalam DIA report ada 10 spesies tetapi kita tengok spesies dia adalah spesies sungai lah. Ada ikan puyu, ada ikan haruan, eh? ikan sepat. Eh? Tetapi pada tahun-tahun uh, selepas itu eh? kita tengok pada tahun 2000 kita ada 33 spesies. It's a tremendously increase in terms of species, number of species. Baguslah eh. Uh, bear in mind macam saya cakap tadi kita juga buat stocking di sini kita lepaskan anak-anak ikan yang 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 high quality yang mahal-mahal supaya kita nak kasih kita uh, orang bercerita tentang uh, spesies-spesies yang baik termasuklah kelah temulih uh, apa nama tenggalan dan sebagainya eh uh, again terima kasih kepada jawatan perikanan yang saban tahun uh, sangat bermurah hati bekerjasama dengan kita membuat pelepasan umum benih-benih uh, ikan di Tasik Putrajaya dan insyaallah kita akan minta lagi lah lepas ni okey uh, pada tahun 2020 uh, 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 kita uh, apa kita event uh, in the year 2020 It's about 19 species Okay, uh, kita tengok brother kat bawah ni, uh, bangganya pegang ikan temoleh. Ikan temoleh eh, saya pun tak kena ikan sangat tetapi yang ni saya kena ikan temulih. Eh. So dia, dia macam ada garisan-garisan uh, melintang. Eh. Uh, ini adalah pada masa ini, iaitu pada tahun uh, 2000, apa ya? uh, 2011. Eh. 2011 uh, semasa fishing competition hari belia. Eh, 28 Mei 2011 ee uh, brother ni adalah staf badan petojaya so dia telah fish out ah uh, temulih yang pada masa itu uh, berada di ranking terberat ah di ranking tertinggi dalam inventory ikan tasik petojaya so uh, ikan probabos julia ni ataupun julian golden cup ataupun temulih yang uh, in uh, local name uh, kita telah fish out dan uh, akhirnya bila kita uh, bersembang dengan jabatan perikanan dia kata ikan ni sesuai untuk untuk dijadikan induk penetasan. So kita uh, bawa ikan ini ke jabatan perikanan dan uh, digunakan sebagai induk eh. So kita pun rasa taklah bersalah sangat eh. Setahun tahun kita minta ikan anak-anak ikan dan bila kita dapat mak yang sihat, yang besar, yang sesuai untuk tujuan penetasan, kita bagi kepada jatuh perikanan eh. So uh, the cooperation of in terms of G2G, Perbandaran Pecah dan Jatah Perikanan sebenarnya berlangsung dari tahun ke tahun Setiap kali ada ikan-ikan yang sesuai untuk tujuan penetasan Kita akan donate tu Jatah Perikanan Okay Oh ya uh, Saya juga ingin uh, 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 Ingin note di sini uh, Ikan temoleh juga berada dalam senarai uh, endangered species In terms of uh, dari IUCN Red List eh, IUCN uh, stand for International Union for Conservation of Nature yang mana kat tempat lain mungkin uh, uh, di di negara-negara Asia Tenggara ikan ini dah makin pupus eh so dia dikategorikan sebagai endangered species oleh bagaimanapun kita berbanggalah di Tasik Terjaya kita jumpa ikan temoleh dengan saiz yang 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 besar dan mengagumkan okay in terms of terrestrial fauna to include insect, amphibian reptiles and mammals uh, dalam laporan EIA kita uh, kita baca ada 24 mammals direkodkan eh, pada masa itu baik iman pada masa sebelum pembangunan pucuk jaya uh, kawasan ini adalah kawasan ladang ladang kelapa sawit dan juga uh, getah eh so in terms of ekosistem berubah di situ uh, uh, pada tahun 2020 kita hanya jumpa ataupun kita hanya record 9 spesies uh, Compared to the earlier version of the uh, uh, mammal species Ada 24 uh, 2007 kita punya baseline data uh, Yang mana pada masa ini kita uh, Juga uh, apa yang kita buat di sini adalah data untuk tasik dalam wilayah Putrajaya Jaya sahaja, eh. Kita tak pergi kepada kawasan-kawasan keseluruhan Putrajaya Whereas in EIA report it covers uh, seluruhan kawasan Putrajaya. Okey, a uh, baseline data pada 2007 kita ada tujuh spesies, uh, menurun sikit pada tahun 2010 sebab apa? Pada masa itu memang a uh, uh, heavy construction happening here in infringing of Georgia Lake and Wetland. Uh, kemudian a uh, 2014 uh, banyak sikit, 13 and turun sikit eh. So at the end of the day uh, for the 2020 record, we covered about we recorded about nine species of mammals. Yang lain kita nampak uh, tak ada data pada tahun 1995, baseline data kita pun agak rendah. Kemudian pada tahun 2020 ada sedikit peningkatan di situ. Okay, uh, saya juga diberi maklum beberapa spesies juga boleh dikategorikan sebagai indicator good water quality ataupun it good ecosystem and good habitat uh, termasuklah uh, memerang eh dua ekor memerang kat bawah tu. Uh, so uh, uh, beberapa uh, spesies ah uh, indikator yang menunjukkan good ecosystem juga merupakan ikon kepada bandar hijau kita termasuklah memerang dan juga berpatung. Okey. Uh, in terms of birds, okay, uh, sesuatu data yang sangat sangat menarik juga untuk kita bincangkan. Overall, inventory uh, daripada tahun 2001 sehingga 2020, kita ada 202 spesies. Eh? Okay. Uh, dalam report EIA ada 35 spesies. But then, dia naik turun-naik turun lah. Pada tahun 2020, kita recorded about 9, 89 species of, birds. juga pada tahun 2020, kita notice ada, ada new species. Sebelum ni tak pernah ada, tetapi dia hadir pada Jun 2020, brush kuku. Eh. Uh, ini juga adalah data-data yang, yang yang sangat menarik kita untuk kita berkongsi bersama juga painted stock ah stock juga di dalam IUCN dia dikategorikan sebagai near threatened eh maksud dia dah hampir pupus lah ataupun hampir terancam eh kat tempat lain mungkin susah tapi di di Putrajaya kita kita boleh tengok di mana-mana eh, especially berdekatan dengan dengan water body ah uh, ya yeah. Uh, kalau kita ada masa, kita uh, berada di pinggir-pinggir tasik, pinggir-pinggir wetland, kita akan jumpa dalam kuantiti yang banyak. Asian open bill adalah uh, migrant species. Uh, uh, orang kata susahlah nak tengok Asian open bill dalam kuantiti yang banyak macam macam gambar bawah yang tengah tu tetapi di Petrajaya kita enjoy the view. Kita welcome uh, Asian open bill. Here kita boleh nampak dalam dalam uh, dalam kelompok yang banyak di sini. Okey uh, gambar gambar tengah atas ni juga uh, kita tengok situ ada uh, dua version of uh, Painted Stork ha yang bawah itu yang berwarna coklat adalah anak-anak lah juvenile birds. So kita juga pantau kawasan-kawasan Tasik Melembah Putjaya yang mana sebahagiannya sangat kondusif untuk tujuan pembiakan. Eh okay. so kat sini burung-burung membuat sarang dan menetas dan juga bilangan dia adalah adalah banyak. Eh so it's a phenomenal to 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 observe birds in Putjaya Lake and Wetland Alright? Kemudian ah uh, ini juga kita tengok eh uh, supporting services uh, heron uh, uh, mencari makanan di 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 wetland pucajaya eh so mungkin kita terpaksa a uh, apa berkorban lah ikan uh, supaya burung ni makan eh so uh, it's a is pre, a prey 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 and predator kat sini uh, a bagaimanapun uh, it's a good sign of the uh, cradle of life eh that's um characterized in the supporting services. Okay, uh, Grey Heron Pentastop again, uh, ini juga adalah di kawasan apa bisa, uh, di kawasan belakang Alamanda kita ada beberapa pulau yang sangat kondusif untuk tujuan uh, pembiakan burung di sini yeah. So kita tengok uh, ada sarang-sarang di sini. Uh, sesuatu yang yang kita nak kongsi juga, sarang-sarang uh, ni sebenarnya according to the pakar-pakar, uh, surveyor yang buat uh, survey burung eh yeah. thanks to Asma Farid especially kita punya pegawai uh, live di sini uh, dia uh, memerhatikan ataupun merekodkan uh, kita punya sarang-sarang uh, burung uh, uh, di di digunakan semula eh according to Dr Azhar juga uh, kita punya pakar di sini kata Dr Azhar sarang-sarang uh, yang dibina oleh satu spesies kemudian spesies ini uh, membiak menetas anak-anak akan keluar daripada sarang. So sarang yang sama dibaiki oleh spesies yang kedua dan uh, digunakan untuk tujuan menetas. Eh, yeah. so maksudnya kat sini ada uh, persefahaman di antara spesies-spesies share-share apa yang ada eh yeah. dari aspek uh, makanan dan juga sarang-sarang uh, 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 yang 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 uh, apa mereka buat di uh, wetland Pocajaya. Eh yeah. uh, sangat menarik. Uh, saya juga di difahamkan di, di oleh Dr Zah uh, in terms of uh, pemangsa uh, biawak adalah pemangsa uh, yang yang sangat sukalah kalau ada burung bertelur di di sesuatu kawasan biawak akan dia uh, oportunis eh? dia akan tunggu in case kalau uh, kalau uh, uh, anak burung ataupun telur burung jatuh so dia sangat opportunist ditunggu saja uh, tetapi uh, mak mak burung ataupun bapak-bapak burung ni pun cerdik juga dia akan cari benda lain dia akan cari ikan So dia akan bagi makan biawak ni so that biawak ni leka dan tak makan burung tetapi makan benda lain eh so satu benda yang yang kita rasa perlu didokumentkan cerita-cerita ini supaya ia boleh dikongsi bersama dan juga benda ni tak tak hilanglah daripada kita punya pengetahuan Okey, Asia 20 build again. Ah uh, yang saya kata kat sini dia eh uh, hadir dalam kuantiti yang banyak eh? uh, menghuni di khususnya di kawasan Upper North uh, Wetland Jaya. Okey. Uh, we have covered the cultural services, regulating services and also supporting services. Now we come to the resource provision services, eh? So macam saya cakap tadi, uh, Jaya Lake and Wetland is not meant for the uh, provision services. But then data-data uh, di sini menunjukkan uh, jumlah jumlah kuantiti air yang kita gunakan di sini adalah untuk tujuan uh, landscape irrigation dan juga pembangunan-pembangunan untuk mengambil air uh, Tasik Putrajaya untuk tujuan construction uh, di mungkin cuci kereta ada sikit di kawasan pantry dan sebagainya so uh, all together there's about uh, total of total volume of water that be used for the uh, landscape irrigation and construction works is about um, 640 million liter. Hmm? Yeah. As for today. Okay, uh, kita dah, dah cover keseluruhan, dia katakan hampir keseluruhan services been covered here. Uh, yang mana keseluruhan uh, services, provided by the lake and wetland akhirnya menyumbang kepada human well-being that is uh, the basic material for good life, uh, health, security, in also good social relation eh so again benda ni masih dalam bentuk uh, data in terms of services, but uh, uh, kita juga menghadapi masalah sekiranya benda ni tidak diterjemahkan dalam bentuk uh, satu data yang senang difahami oleh uh, orang lain eh kita mungkin kita mungkin uh, berminat kita mungkin rasa berbangga dengan data-data tetapi uh, kalau kita bercakap dengan bosses who, who are not yeah, the same background of of, of us dia tak faham, eh? uh, okay. This come to the, uh, the the other aspects of the assessment that we made in Pucocajeleweilen, uh, that is the economic assessment. Okay. So apa yang kita kata tadi, uh, services provided by the Lake wetland have to to be uh, transmitted and to to value in terms of monetary uh, monetary value. Okey uh, ini adalah satu kajian uh, uh, kajian yang di uh, dilaksanakan pada uh, 2015 uh, tak panjang sebenarnya uh, kita uh, laksanakan uh, kajian ini bermula pada March hingga December 2015 uh, macam saya cakap tadi earlier slides i also presenting what are the daily routine activities what are the schedule maintenance that be uh, that need to be carried out What kind of monitoring and survey exercise needed to be implemented, and also uh, what are the management measures that need to be applied in order to ensure the wetland functioning well, eh, so that the lake will always achieve a high standards of water quality that can be used for the water body contact activities without any harms to the users. Eh. Still, macam saya cakap tadi masih dalam bentuk Data uh, berkaitan dengan habitat, tetapi kalau kita nak bercerita dengan bosses kita kena ada satu um, data yang yang semua orang boleh faham. Eh? Okay, um, saya uh, I'm very blessed with the opportunity given by the UNESCO, UNESCO Jakarta who funded this research where the value of ecosystem services were assessed and converted into monetary team. So research team di sini adalah tuan Haji Akasyah. Um, tuan Haji Akashah juga adalah uh, bos ada uh, juga guru saya. Dan uh, pencin pun tuan Haji. Uh, juga uh, uh, profesor Awang No Abdul Ghani uh, merupakan professor in economics dan juga Dr. Yip. Eh. So these are the, the team who assess uh, the uh, ecosystem services in terms of monetary value. And of course, uh, di pihak Badan Putrajaya pada masa itu, uh, uh, pasukan Perdana Putrajaya diketuai oleh uh, Datuk Omairi Hashim, Datuk Omairi juga dah pencet, uh, Haji Zubir, uh, saya dan juga Cik Yana eh, pada masa itu yang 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 berada dalam ataupun yang yang uh, berkhidmat di bahagian alam sekitar Tasik Oil Putrajaya. Okay, uh, the total value of Putrajaya Lake and well, the ecosystem services at that point of time that is december 2015 it, we raised about the uh, RM 5.8 billions ringgit uh, Malaysia equivalent to the USD 1.38 billion uh, USD okay kita tengok kat sini kenapa ecosystem services so uh, to determine the economic value of ecosystem services so that um, uh, uh, the technical team who assess in terms of the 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 services in terms of the habitat in terms of uh, activities eh uh, boleh di dinilaikan dalam bentuk RM so that kita akan ada satu kefahaman yang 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 standard berkaitan dengan ecosystem services in that translate into the monetary terms uh, kenapa economic value uh, serve as a communication tools eh by appreciating the values of lake and wetland uh, ia akan memberi manfaat kepada society dan juga ekonomi So that uh, decision makers Akan ada satu kefahaman yang Meluas uh, dan boleh menyokong Keperluan untuk kita dapat Budget uh, berterusan eh, to, to, uh, to, uh, to, uh, Dengan ada duit itu kita akan dapat laksanakan Aktiviti-aktiviti, um, dapat laksanakan Kerja-kerja penyegaraan dan kerja-kerja Monitoring so that um, The sustainable management eh, Of the Lake and wetland boleh dilaksanakan Secara mampan Okay, the methodology. Okay, ini juga uh, sangat menarik. Saya pun tak faham sangat sebenarnya. But then, uh, this is the the methodology that been uh, used to uh, value the ecosystem services. Uh, yang pertama, direct market value, eh, ataupun DMV. Uh, kita assuming the water available is made usable for domestic consumption. Eh, um, walaupun sebenarnya uh, tasik Putrajaya tidak dilaksanakan ataupun tidak digunakan untuk tujuan Water supply, tetapi uh, untuk tujuan uh, menganggarkan uh, nilai ekosistem services kita membuat anggaran, kita membuat uh, assumption bahawa sekiranya uh, uh, tas uh, air tasik digunakan untuk tujuan uh, water supply, berapa harga yang kita boleh letakkan di sini? Eh? Uh, agak menarik juga, uh, the team uh, assume. Eh, uh, the water needs very minimal process to make it drinkable because the lake water quality is uh, is good enough eh so, maksud dia air dah bersih untuk tujuan boleh minum hanya minimal uh, process eh untuk menjadikannya drinkable okay so cost di situ cost untuk tujuan membersih adalah rendah therefore cost untuk uh, menilai tu agak tinggi kedua uh, in terms of direct market value kita Uh, apa kita menggunakan pakai data-data ridership a uh, terjaya lake cruise okay. kita calculate uh, hmm. berapa harga yang dikenakan kepada penumpang eh uh, so it's direct market value kita ada harga di situ uh, dan yang ketiga the fish value uh, kita assume kalau kita harvest keseluruhan ikan dalam tasik terjaya berapa kita boleh jual eh okay. so data taken over the 5 years of sampling exercise kita buat anggaran berapa bilangan ikan yang boleh kita fish out dan kita jual eh okay. so that is the methodology for the direct market value dia ada tiga aspek di situ water supply value the the ridership of terjaya lake cruise and also the fish value okay. the yeah, ini adalah kita kata um, dia tunjukkan gambar sini menunjukkan um, uh, spillway yeah. so determination of the lake system kemudian air akan melimpah ke sungai dan akhirnya akan akan terus ke sungai langat okay. uh, direct assessment of precious water is being uh, taken into consideration uh, to value the uh, uh, the lake ecosystem okey uh, ah yeah, ya ini macam saya cakap tadi uh, it has been estimated for domestic water consumption okay, Tasik, taksi uh, untuk ridership tasik and also the value of the fish eh so kita tengok kat sini okey sa tadi saya sebut pada uh, Mei 2011 uh, kita tangkap ikan paling besar di situ eh uh, temoleh eh oleh bagaimanapun rekod ini telah di uh, di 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 dibaiki. Di eh pada tahun March pada tahun 2015 1 March kita fish out a uh, uh, a healthy uh, uh, probabus juliani uh, temoleh Uh, yang mana memadam rekod ikan terberat 10.34 kepada 12.64 kilo eh, pada 1 Mac 2015 again pada 14 uh, sorry pada Disember 2015 kita membaharui rekod in terms of uh, tangkapan terberat iaitu semasa uh, pertandingan memancing kita dapat ikan yang uh, beratnya 14.40 kg ya yeah? so uh, rekod ini maintain sehingga sekarang kita tak jumpa lagi uh, uh, ikan yang lebih berat daripada itu. Again, uh, this um, uh, healthy uh, temoleh uh, were donated to fishery department. kelami lemi jelebu to be induced for breeding purposes. Right? Uh, okay. Uh, come back to the dermatology. Uh, the first um, method that we use uh, just now that I've mentioned earlier on is the um uh, direct market value uh, the second methodology uh, is benefit transfer method ataupun BTM ini adalah uh, apa kita kata uh, study yang yang uh, sebenarnya kita tak buat di Putrajaya tetapi according to TEEB, uh, the economics of ecosystem biodiversity kajian-kajian yang berkaitan dengan ecosystem services kajian-kajian berkaitan dengan how to value the ecosystem services dilaksanakan di tempat lain dan kita transfer in terms of value uh, dengan keadaan tasik uh, kawalan kita kita boleh uh, anggarkan as if uh, the kajian dilaksanakan di di tasik kawalan Putrajaya eh yeah. so kat sini kita ada uh, 10 different values related to the different related to different ecosystem services is calculated eh yeah. so kajian ni dilaksanakan di tempat lain kita transfer the value Uh, uh, in order to assess uh, uh, ecosystem services economic assessment in Putrajaya eh ada uh, 10 kajian yang kita transfer uh, value-nya di sini hmm? okey uh, yang ketiga adalah indirect value indirect value ini adalah uh, satu method to determine the cultural regulating and supporting services eh so kita cakap tadi uh, provision services adalah senang kita is, kita boleh menganggarkan based on direct market value manakala indirect contohnya dia kata kat sini uh, apakah value uh, cultural services yang kita kita nampak kat sini uh, uh, kita punya apa uh, masjid di tepi tasik eh, kemudian activity uh, aktiviti yang banyak boleh dilaksanakan di tasik tapi macam mana kita nak anggarkan in terms of RM Malaysia eh So ini adalah metodologi yang diguna pakai. Pertama contingent valuation method ataupun CVM it used to estimate the conservation value by asking respondent. So kita buat uh, kaji selidik. Yeah. So, kita buat kaji selidik. Uh, kita tanya orang yang datang ke Tasik Putrajaya berapakah uh, uh, nilai yang dia sanggup bayar uh, to conserve uh, conserve what we have here today eh. Yeah this is a kind of willingness to pay um, uh, uh, questionnaire. Eh, kita bangunkan satu questionnaire di sini dan kita tanya orang. Eh, yeah. uh, sebanyak 10 orang uh, enumerators yang kita uh, yang kita uh, kita develop kita ajar lah macam mana dia nak nak buat questionnaire yeah. dan uh, hampir 800 responden uh, di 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 survey untuk kajian ini. Okey, yang kedua adalah travel cost method Travel cost method is to estimate the eco-tourism eh, Ataupun uh, for the recreational usage, usage benefit of PLW, Treasure Lake and Wetland. So kat sini kita tanya uh, pelancong Berapa uh, cost dia untuk datang ke sini uh, Mode of, uh, the travel characteristic in terms of mode of transport uh, Berapa jauh dia datang Berapa lama masa dia ambil untuk datang What are the expenses that uh, incurred during the travelling period What are the frequency of visit And also, jangka masa dia, dia berada di tapak okay. So kat sini, uh, kita buat satu questionnaire eh? So kita come up dengan data-data Then kita key in dalam uh, modeling system uh, Dan kita analyse, uh, so dia akan keluar keluar banyak macam macam lah, therefore di the ekonomis lah benda ni mungkin saya pun tak faham sangat so dia akan keluar satu senarai which is kita kena check balik data ini sesuai tak sesuai dan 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 there's a lot of assumption that we made there's a lot of calculation spreadsheet data excel modeling data yang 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 related to this study yang ketiga adalah hedonic pricing method ataupun hpm to estimate aesthetic value of Terjaya Lake and Wetland eh hedonic pricing method is data related to uh, uh, kadar rumah yang dijual di Putrajaya. So uh, kita perlu dapatkan data-data uh, daripada uh, developer uh, especially di uh, apa nama uh, PJH data-data yang menunjukkan uh, perbezaan harga bagi rumah-rumah yang mengadaptasi tasik dan unit yang sama tetapi tidak mengadaptasi. tasik. Okay. Eh so kita calculate in terms of uh physical condition and also uh the location. Kadang-kadang orang sanggup bayar lebih untuk mendapatkan view yang cantik. Yes. Dia tahu uh, uh size dia sama, uh mungkin in terms of infra apa sama, tetapi dia uh, mempunyai advantages uh, to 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 view the lake from their house. So dia sanggup bayar berapa banyak dia sanggup bayar Uh, lebih daripada harga rumah-rumah yang tidak mengadaptasi. Yeah. So uh, we talk about the willingness to pay on the property that um, that, that they bought. Okay, okay. Uh, these are the data that we have derived from the exercise that been conducted. Uh, direct market value kita sebut tadi ada tiga uh, indicator So uh, it uh, come out with a total of uh, nearly 50 million eh kemudian the benefit transformed this is kajian-kajian yang dilaksanakan di tempat lain dan kita uh, bawa ke sini eh untuk tujuan valuation uh, dan yang ketiga indirect value which is the the the, the survey yang kita uh, tanya kepada kepada orang yang datang uh, dekat sini uh, indirect market value adalah sangat uh, lebih tinggi berbanding yang lah so uh, the total estimation as of at the st October 2015 we come out with the, uh, the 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 value of the ecosystem services provided by the lake and wetland is about 5.88 billion eh which equivalent to uh, US dollar 1.34 billion eh at that particular point of time kita kita kena faham di sini in terms of a uh, value of uh, ecosystem services uh, varies from time to time eh so uh, Uh, depend depending so much on the uh, the value that uh, kita buat assumption dan dan juga harga-harga yang -harga, uh, yang berkaitan. Yeah. so uh, this is the data uh, from the study, this is the result from the study. Uh, total estimation as of 31 October 2015. Ah uh, we raise about 5.88 billion. Eh? Um, uh, ecosystem services. So kalau kita tak jaga, tak sedar oleh kita, so the the value of 5.8 will be demolished dan juga will be downgraded, right? So as conclusion, a way forward, um, we believe that uh, value for uh, ecosystem services uh, in terms of uh, monetary terms need to be assessed periodically to provide real values of Of Lake and environment and ecosystem which be finally be handful for further discussion. Eh maksudnya kat sini kita perlukan data yang realistik pada masa yang berkenaan untuk tujuan kita convey message to the top management because it it serve as a communication tool yang mana semua orang faham. Bila kita sebut duit, semua orang akan faham. Eh it's also helps in sustainable financing mechanism. Uh, mungkin juga uh, financing mechanism ni kita bukan setakat uh, di dalam kita punya uh, uh, apa kita punya network dalam kes Putrajaya kita punya boss adalah KWP dari aspek tourism eh khususnya mungkin kita boleh con uh, convince um uh, Motec untuk um, bagi some fund for uh, to, to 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 sustain ah eh, Tasik um, Putrajaya as part of ecotourism uh, ecotourism uh, Eco spot and also it promotes wise decision eh so kalau semua orang faham so um uh, uh, di sini ialah kita kena ada duit yang berterusan untuk to, to manage the lead, eh uh, sebenarnya kita uh, alhamdulillah kita manage to secure some fund to reserve in terms of the value of ecosystem services uh, but then um MCO COVID-19 kita faham uh, nilai hartanah juga rendah, nilai tanah juga merundum dan sekiranya kita melaksanakan kajian pada misi, pada masa ini kita uh, uh, value yang kita akan dapat adalah rendah eh, compared to the, uh, to the normal condition but then it's a, it's a good indicator also kalau ada wabak, uh, kalau ada incident-incident the value dia akan akan rendah. Walaupun bagaimanapun kita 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 tengoklah eh, kita dalam masa tiga tahun ni maybe the best uh, uh, to reassess in terms of its economic value uh, mungkin pada tahun 2023 ataupun 2024 so uh, we look forward uh, to assess uh, to get net value uh, current net value in order uh, to ensure its sustainable uh, business for the uh, petrojelik and wetland uh, continuous continuously uh, uh, apa uh, maintain as it is, alright. Uh, I think uh, I have ending up my uh, slides. Uh, uh, according to Tony Juniper, eh, we have to, uh, we must put a price on nature if we are going to save it. Eh? So therefore, um, from Profesor Putrajaya, kita encourage everybody uh, to take a good care of our ecosystem eh and and for Putrajaya itself uh, uh, I am on behalf of the uh, the team uh, will will uh, um, will have my words to uh, to maintain the lake and wetland sustainably okay thank you puan sarah terima kasih puan normaliza nordin atas perkongsian maklumat sebentar tadi seterusnya untuk sesi soal jawab saya ingin menjemput peserta-peserta webinar untuk mengemukakan apa-apa soalan berkaitan topik kita pada pagi ini. Uh, saya bacakan soalan dulu. On. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay. okay. daripada In Datuk Sri Benjumat, soalan pertama, any similar project or concept of wetland development being implemented or adopted from Putrajaya Lake and wetland around the world? Ada apa-apa projek seumpama uh, Putrajaya Lake and wetland around the world? Uh, sorry, sorry, Sarah, come again. Saya nampak soalan lain yang mana tu? <laughs> Ini daripada Facebook, Puan. Oh, Facebook. Okay, okay, okay. okay. Facebook, Saya... uh, soalan dia apa? uh, any similar project or concept or wetland development being implemented or adopted from Putrajaya wet, lake, wet, wet, and wetland around the world? Ada apa-apa projek seumpama uh, Putrajaya lake and wetland around the world tak? Uh, I believe uh, nowadays the concept of wetland uh, to filter the the uh, catchment runoff is being developed uh i'm not so sure about the uh the the the, the others um in the uh, other countries but uh, in malaysia uh, semua projek-projek pembangunan terkini uh, um, meng mengadaptasi uh, uh, dalam skala yang kecil eh uh, contohnya di kota kemuning eh uh, banyaklah sebenarnya a uh, mm, -mm. Uh, they, they use constructed wetland To enhance the water quality. Uh, sebenarnya memang uh, dalam uh, pembangunan uh, apa, apa pembangunan yang besar, dia akan ada satu uh, kolam tadahan, which is later on kolam tadahan itu di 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 di, uh, di apa di manage uh, sebagai uh, tapak untuk tujuan uh, penambahbaikan water quality dan being used for the recreational by the residents. Eh? Kalau ikutkan uh, yang adopted Putrajaya Wetland I'm not so sure uh, tapi kita menerima pelbagai uh, visits uh, technical visit from the uh, Incheon uh, Korea uh, Sejong City also uh, uh, using the the model uh, by having uh, water features in the city eh? so uh, part of that uh, part of their development also uh i believe uh taking uh putrajaya uh, wetland concept uh yang mana uh, to increase the water quality before it it's, it's been uh, used in the lake. Okay, so alan seterusnya how much does it cost for operational and maintenance per year basis. Okay. Uh I'm not including the uh the management measures we talk about about we talk about um, 4 million but then if we uh, take into account the management measures that being uh, applied uh, in in that year particular so we can go about 5 5 million but then uh, we need to have about 5, 5 to 6 million in order to safeguard of the uh, the value of 5.8 million Hmm? Kalau kita tengok kat situ, perbandingan dia, kita perlukan lebih kurang 5 hingga 6 juta untuk maintain the assets that value uh, 5.88 billion. Soalan uh, seterusnya daripada Puan Emilia Shahira. Mm uh -huh. Puan, do you have on do you have data on Lin Chen in Putrajaya Wetland? Sin Lin Chen also, also one of the buyer indicator. Lin Chen, Uh, sorry, I'm not so familiar wow. with the uh, terminology, but then uh, you can contact me later uh, uh, so that I can confirm with the expert who doing the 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 uh, monitoring uh, of the um uh, of the this minded creatures. <laughs> okay, okay, next question. how do how do we def, daripada ir housing chok how do we define so, or split the lake and the wetland portion is it based on function example lake sama dengan the water body where it is used for recreational and wetland sama dengan plan species for biofiltering and water quality improvement? Mm -hmm. Okay. Uh, back to the original objective of the development of Pechorjay Lake and Wetland. Uh, the lake is uh, meant for uh, uh, what, for water sports and recreational activities. Therefore, there are certain standards that to be achieved. Um, for example, in Malaysia standard, we, we take into consideration of um, plus to be eh nahrim oso uh, dah dah apply uh, certain standards uh, and also guidelines so that um, apa yang menunjukkan air itu sesuai untuk aktiviti eh uh, therefore apa-apa uh, pun yang kita buat uh, kita perlu berbalik semula kepada objektif asal eh macam mana kita kata ia bagus tak bagus adalah kita buat perbandingan dengan standards dan juga index and also guidelines yang memandu kita untuk penentuan uh, whether it's good or not eh in case kalau data-data uh, kita menunjukkan uh, ketidakpatuhan uh, ia akan memberi kesan kepada pengguna yang mana uh, in terms of uh, uh, keselamatan tidak dapat dijamin so kita mungkin kena ada uh, kena ada uh, sedikit kita kata apa improvement di situ uh, kalau kita uh, Dia also ada uh, kita panggil certain level of of uh, jaminan eh uh, mungkin uh, mungkin uh, di Tasik Putrajaya sebenarnya kita ada lebih kurang uh, 17 sampel 17 sampel eh untuk keseluruhan Tasik Putrajaya uh, yang mana uh, keseluruhannya 400 setap kita juga ada 5 stesen terimetri eh, yang mana cover uh, Basically berada secara telemetri sekadar untuk water quality berada di berdekatan dengan inlet inlet uh, area yang mana kalau ada isu di upstream, uh, the, the the telemetry system akan alert kita tentang incoming pollutants. Eh? Uh, uh, coming back to the question, since the water quality uh, sorry coming back to the question, dia tanya tadi uh, apa nama? Uh, apa yang kita nak capai kan okey balik semula we uh, uh, based on the objective eh so kalau dia bagus tentulah dia telah mencapai uh, standard dan juga indeks yang kita tetapkan Okay, soalan seterusnya daripada still daripada IR Chok Hauseng. Um, Since the water quality is good are the current or future plans for using the water for non potable water supply such as for watering the landscape or park in line with sustainable water management practices uh, kalau ikutkan a uh, balik semula kepada objektif kita eh uh, kita punya tasik tak banyak In terms of water volume, eh, so kalau kita seriously, ah, uh, uh, would like to have, um, to to get the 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 water for non potable water supply, kita bimbang, uh, tak cukup air, eh. Again, uh, kalau team necessary in terms of uh, antara hidup dan mati, eh, mungkin pada masa itu kita langsung tak ada air yeah, Yes, it is, it is can be used, uh, for uh, can be used. Uh, for um, uh, apa? For water supply. Uh, kita pernah buat kajian sebenarnya uh, potable water uh, yang mana kita uh, mengambil air yang keluar daripada uh, spillway. Uh, uh, sebenarnya in terms of cost nak proses uh, berbanding dengan volume yang kita boleh gunakan adalah tak match lah maksudnya kos dia lebih banyak daripada apa yang kita boleh untung eh so dia uh, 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 ada beberapa agensi uh, asma juga ataupun dalam uh, Sekitar Malaysia juga pernah buat kajian di sini uh, dan juga uh, persepsi orang ramai tentang uh, kebersihan ataupun uh, kita nampak uh, tasik kita digunakan kita nampak uh, orang masuk dalam tasik and then air itu digunakan pula untuk minum so ada persepsi yang yang tidak berberangsangkan di situ mengatakan Uh, uh, apa nama uh, Adakah ia sesuai digunakan eh? uh, Dan juga uh, sebenarnya proses uh, Menggunakan air Ground water untuk, untuk Water potable water adalah lebih murah eh? Kita mungkin uh, Fikir uh, kita nak Premium water uh, To be used for the uh, potable water Dengan harga yang, yang agak mahal Di situ tetapi Uh, kita bimbang sambutan orang ramai, uh, mungkin tak tak sehebat yang kita jangka So at the end of the day, kita mungkin membazir dari aspek uh, uh, Apa nama, kita melabur di situ uh, Dan juga, uh, for watering landscape uh, For using water for non-potable, okay Kita memang gunakan uh, the lake water for the watering landscape Every now and then uh, sebenarnya tetapi sekarang ni kita dah mula fikir uh, kita nak charge eh sebab apa kita perlukan duit untuk uh, untuk untuk tujuan pengurusan uh, dan uh, part of it adalah um, reuse of water eh untuk tujuan landscape uh, apa dari aspek uh, pengurusan keseluruhan uh, water in terms of quantity kita juga kaji andai kata ada uh, ada apa lencongan uh, sebab apa kita kita masih berurusan dengan dengan neighbor kita uh, air yang terhad uh, di dialirkan masuk tetapi uh, air yang terhad itu juga contaminated ataupun polluted huh? so ada kita bimbang juga kita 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 comment in terms of uh, uh, pollution that that being uh, channel to the to the to our system tapi kita risau andai kata uh, uh, neighbor kita membuat keputusan uh, tak nak gaduhkan kita in terms of uh, water water uh, quality dia mungkin channel ke tempat lain dan mungkin ada masalah juga di situ eh so uh, apart from uh, water management uh, bukan setakat water quality we also thinking of uh, water quantity yeah. so uh, uh, sekarang ni tak ada isu sangat uh, dan alhamdulillah we are blessed with the uh, uh, amount of water yang kita terima uh, saban tahun eh uh, air tasik kita ataupun air hujan yang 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 turun masih uh, masih memberikan uh, kita kata macam um, kita tak ada masalah lah eh uh, so tak tak ada isu di situ Okay, soalan seterusnya daripada Datuk Sri Benju Mats. What causes of water quality issues in 2017 dengan 18 has been recorded respectively? Any heavy flood or storm storm water happened? any impact or effect on the habitat of diverse fauna to aquatic life. Ah hmm. uh, Datuk has mentioned about the incident water quality in the pada tahun 2017. 2017. Lah. Yeah. Yes. Ah uh, uh, mungkin kalau kalau semua orang perasan pada tahun 2017 kita menghadapi satu incident uh, eutrophication uh, state of water quality yang mana uh, pada masa itu memang uh, air kita uh, busuklah eh so maksud dia di situ ada isu yang yang sangat besarlah dia memberi impak kepada ekosistem in terms of uh, the birds kat situ pun juga uh, apa yang kita boleh katakan uh, kita monitor the data then kita found out about the uh, e coli level the total coliform is very high uh, so the, the surrounding eh, the suspect ada ada isu di situ Uh, we managed to uh, overcome the problem by having uh, apa uh, uh, uh kita buat penambahbaikan di situ yang mana kita uh, bila kita tengok bila kita tengok wetland apa bisa itu sendiri it was um, fully sedimented eh? boleh kata dah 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 tepu sangat air sepatutnya um, sepatutnya wetland apa bisa boleh contain banyak air tetapi due to the um, uh, high sedimented the volume yang boleh boleh kita boleh ada di tas, di, di wetland apa bisa itu sangat sedikit so uh, we conclude that uh, the dilution factor is very poor at that particular point of time so we managed to uh, overcome the problem by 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 uh, uh, doing the desilting this thing works, take place kita harvest all the uh, plants uh, sebab lama sangat dah uh, so pokok-pokok juga sangat tepu dia dah langsung tak boleh berfungsi sepenuhnya so it's a lesson learned for us uh, to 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 take care uh, of the sediment uh, that been sedimented in the wetland cells and also the performance of the um, The wetland species itself. Eh? Uh, heavy flood? Um, nope. Eh? Uh, I don't think uh, there is a problem here. Uh, impact to habitat? Yes, like I mentioned earlier on, uh, the water quality issue in 2015 thousand uh, fifteen give uh, an impact to the um, habitat of the birds. Eh? So baru-baru ini saja kita nampak uh, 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 apa? A huge congregation of of the uh, birds coming back to the uh, to the uh, central wetland eh, sorry to the apa uh, bisa wetland yeah. so macam saya cakap tadi uh, pada tahun 2020 kita nampak dah dah mula sarang balik eh dulu mungkin uh, kita juga agak sedih lah selepas insiden 2017 uh, 2018 uh, kita dah uh, kita kata uh, kawasan itu uh, tak tidak diminati oleh burung-burung eh um, Memang kita nampak uh, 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 in terms of uh, uh, numbers of birds is uh, sangat severe lah. Eh? Uh, recently uh, dalam tahun 2020, 2000, ujung-ujung 2019 kita uh, buat maintenance, kita potong pokok-pokok yang dah tak sesuai, kita tanam balik semula. And also pada tahun 2020 kita cuba untuk tidak uh, tidak kacau habitat di situ. Eh, kalau siapa-siapa yang pergi mungkin nampak rumput agak panjang, uh, lalang agak terbiar di situ sebabnya kita sedang uh, memberi peluang kepada burung-burung untuk uh, untuk untuk membiak di situ. Eh, kita diberi uh, diberi maklum oleh pakar-pakar jangan kacau kawasan itu sebab uh, breeding season uh, is happening now until uh, August. Eh, so kita tak akan masuk kita biarlah ah ha, biarlah pokok panjang rumput panjang lalang lalang penuh ada yang cakap uh, kalau kita tak jaga uh, lalang lalang mungkin akan ada pemangsa pula ada ular ada biawak but then uh, with regard to the uh, habitat enhancement for the birds kita uh, kita kita uh, ambil pendekatan yang macam tu kita tak kacau buat masa ini dengan harapan kita akan kita akan menjemput ataupun menyediakan satu habitat yang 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 lebih baik kepada kepada burung. Okay so soalan seterusnya daripada Miss Satseven kita Sami. Mm -hmm. Good morning Miss Normaliza. Just wondering whether the study also included lake management financing mechanism or framework. And how the funds can be sourced to manage the lack and wetland in long run for good sustainability. Mm. Okay, uh, like I said earlier on, uh, at this point of time, we uh, we depending so much on the government money from the Kementerian Wilayah uh, Persekutuan. It's um, it's a high time for us to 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 uh, to uh, to think of the um, getting money. um from other sources uh, uh one of the um uh, one of the option that that we are thinking now is Air uh, ai yang air yang digunakan untuk tujuan irrigation tadi uh, kita akan akan uh, value kan dan juga kita akan charge kepada uh, kepada orang yang menggunakan and also uh kita cuba untuk uh, apa uh, kita Cuba walaupun kita memang terpaksa terpaksa bergantung kepada kerajaan tetapi mungkin sebahagian daripada kos-kos boleh di di dikurangkan dengan beberapa pendekatan setelah kita gather data for about 20 years kita dah mula schedulekan semula in terms of frequency of sampling eh kita tidak kita akan pastikan in terms of data in terms of quality of the exercises we being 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 uh, kita tak kita tak uh, kita tak apa kita tak memperjudikan eh in terms of data data tetapi in terms of frequency kita mengambil pendekatan yang yang agak drastik uh, mungkin in terms of frequency of sampling eh have been reduced but uh, kita still cater for the overall ecosystem eh uh, itu juga sebenarnya uh, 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 mandat uh, high hai apa uh, mandat daripada top management kita kena fikir in case ada isu in terms of um, uh, financing mechanism dan juga kita kata uh, kita cuba mendapatkan kerjasama daripada uh, uh, stakeholders uh, contohnya uh, uh, kerja-kerja penyelenggaraan mungkin uh, uh, di kawasan-kawasan yang berkaitan dengan uh, uh, premises uh, uh, apa uh, commercial premises eh mungkin sebahagian daripada kerja-kerja penyelenggaraan di uh, di dilaksanakan oleh uh, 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 owner of the premises eh sebab kita tahu uh, kita berada dalam ekosistem yang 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 um, fragile uh, kita need cooperation from the stakeholders the commercial owners uh, yang mana longkang-longkang daripada Uh, premises itu uh, will be taken care of the premises. Eh. Sekarang ni memang semua dilaksanakan oleh badanana berjaya. Eh. So kat sini kita cuba ber, ber, berbincang, uh, kita juga ada beberapa uh, pilot project di belakang Everly sebenarnya ada satu uh, uh, incoming uh, inlet. Uh, memang sebenarnya kita telah upgrade eh, in terms of eh um, uh, uh, Condition di situ memang cantik lah kalau siapa ada peluang, ada masa Dan tidak menyalahi SOP MCO uh, Bolehlah uh, berjalan-jalan ataupun boleh meneliti beberapa penambahbaikan yang kita laksanakan di situ uh, Kita telah uh, put up some uh, structures uh, Kita planted some uh, landscape plants and also The wetland plants uh, to enhance the, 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 the overall condition of that, that place. So eh, nowadays, um, kalau kalau view so kita expect, uh, at the end of the day, kita can hand over uh, that area to the Everly so that they, they can help us in maintenance or at least to do the to do the uh, daily housekeeping of that area. Okay, soalan seterusnya daripada Facebook uh, daripada Nur Asma Widiin. Salam sejahtera. Adakah konsep seperti ini dapat atau sesuai dibuat di kawasan yang mempunyai perindustrian atau terdedah kepada risiko pembalakan? Hmm, okay. Uh, bear in mind, pucuk jaya uh, wetland uh, receive water. Uh, Uh, apa uh, surface runoff eh andai kata industri uh, kilang yang heavy metals uh, ada beberapa spesies yang yang kita boleh adopt uh, uh, saya rasa uh, apa frangipani langkawi also adopted the same thing uh, tetapi kena tengok in terms of pollutant loading eh. so kalau uh, industri kilang uh, heavy metals very high um, uh, Putrajaya Wetland is not it's not meant for the uh, very high um uh, apa uh, loading of the uh, heavy metals eh? sebab so kita menerima limpahan uh, surface runoff sahaja so uh, again the the point source uh, of pollutants need to be addressed and uh, to overcome uh, at that uh, point sources Okay, soalan seterusnya uh, daripada Mr Chun Kiat Chang salam is there any investigation made on the water quality such as bacteria example h coli e coli as our how much toxicity per meter as some water contribute to from amsterdam uh, thank you for the question, Mister Chun. I believe you are uh, uh, alert in terms of the pollution coming from the uh, neighbour neighbour area, uh, neighbouring area. Yes, uh, Maib Serdang uh, akan uh, menganjurkan Maha uh, every two years. Mm -hmm. We experience uh, a, a, a so-called uh, bad experience um, whenever uh, Maha been been. dianjurkan uh, There's um, ramai orang especially from the toilets uh, that uh, will will um, contribute in terms of e coli eh? e coli is bacteria that um, related to the sewer system eh uh, dia, dia sangat membimbangkan sebenarnya uh, sebabnya uh, actually we are tackling pollutants in terms of uh, incoming water, that is uh, the surface runoff. We are not um, uh, uh, apa, kita tak mengharapkan uh, big issues in terms of bacteria from the sewer system. Okay. Uh, uh, yeah, uh, uh, but fortunately uh, kita ada uh, sistem wetland yang yang agak besar sebelum. Um, sebelum dia sampai ke tasik eh so maeps akan um, ataupun eh you talk about the uh, uh, Apes per se perse maeps sebenarnya ada uh, ada inlet ke UN7 eh UN7 dan juga UN8 so kita ada beberapa sel yang kita expect boleh uh, boleh meningkat menambah uh, menambahkan In terms of water quality sebelum dia sampai ke wetland dan sebelum dia dia, dia masuk ke tasik uh, juga uh, dari aspek uh, water retention time eh uh, we talk about 32 days so kita ada beberapa hari lagi supaya a uh, e coli ataupun bakteria itu uh, reduce uh, the numbers uh, kerana uh, kita tahu bakteria tak akan hidup lama eh uh, tetapi uh, for the long run we uh, we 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 It's not good for the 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 health of ecosystem. Yeah. We have to tackle the E. coli at the uh, the the point source. Okay, uh, pun soalan seterusnya daripada Ir Chok Haoseng. Thank you pun Normaliza for the comprehensive explanation on the above question. So question number tiga, can you share a bit more say overview of the existing monitoring system? is monitored real time for both hydrology water quality and quantity and quality stations example into a digital cloud based gis system or modeling system does the data feed into a life forecasting model to provide early warning for potential water quality quantity environmental problems Based on my past working experience on the, on the Singapore PUB reservoir, there is the trend moving forward from sustainable or water resilient cities. <laughs> <laughs> okay, uh he talked about the uh, uh, telemetry system. Eh? So uh, as I said earlier on, we have about five telemetry systems. that been installed at the uh, uh, hotspot ataupun ataupun uh, lokasi yang kita pilih itu berada di uh, berkaitan dengan inlet inlet uh, that uh, uh, that receive the water right, from the uh, upper catchment. Uh, yes, kita letak threshold limit yang mana uh, certain parameters uh, have been designed to be alerted in terms of uh, the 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 uh, if there is uh, some kind of the pollutant suspected uh, that will be um, uh, that will be uh, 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 apa menyebabkan kacau ganggu ataupun menyebabkan uh, kemungkinan uh, uh, pemakluman tentang bahan cemar eh uh, in terms of the hydrology uh, alhamdulillah we uh, we are getting uh, some of money uh, uh, in the RMK 12 eh? kita tengah kita akan set up another uh, station eh? sebenarnya uh, kita experience uh, localized in terms of sebenarnya isu dia di sini uh, angin ribut eh kalau kat Putrajaya, kita experience localized angin ribut yang mana uh, uh, data yang kita ada tidak memberi gambaran yang sebenar. Eh. So, data kita menunjukkan angin sepoi-sepoi bahasa uh, yang hanya menggoncang pokok menyebabkan uh, keguguran daun-daun. Tetapi uh, uh, di tapak, eh, kawasan-kawasan tertentu uh, bukan setakat daun gugur, uh, bukan setakat ranting patah um uh, batang itu uh, ter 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 tercabut keluar daripada tanah eh so kat situ uh, Dia data match dengan data recorded uh, at the uh, weather monitoring station ya eh. uh, tapi kat sini kita bercerita pasal hydrology eh uh, tadi saya cerita pasal weather monitoring station that also uh, will be tackle the uh, the the water quantity eh uh, real time for both hydrology a uh, ya yeah, kita ada beberapa station uh, hydrology yang mana mengukur arus dan juga water level a uh, then i believe a uh, hmm, mm okay. data-data ini memberi a uh, memberi uh, memberi apa uh, maksud eh boleh maksud uh, in terms of quantity and quality uh, to be to be address uh, at the early stage um data-data um, ini uh, so far dia dia tak ada isu eh um, dia tak ada isu, dia memberi uh, apa kita kata uh, kebaikan kepada kita lah, eh yes it is uh, uh life forecasting model mm modelling saya rasa belum lagi belum eh belum eh tetapi data is available uh, uh, online uh, maybe is uh, satu aspek yang perlu kita kita perincikan dan kita boleh adopt di sini eh sebab kita pun dah moving forward um, dah lama kita dah masuk tahun ke 20 lebih uh, 21 macam tu eh so uh, there's a new technologies Dan kita mungkin boleh pertimbangkan dan adopt di sini Okey. soalan seterusnya daripada Puan Emilia Shakira Jamin. Ah, how PPJ ensure the wetland area will be protected in the long run and not allow it to be converted to any other development project? Hmm. Okay. Ah. Uh, ah. Uh, it's a. Uh, uh, is a, a policy matters of this question eh. Uh, tak sure tetapi kalau saya PM saya akan pertahankan wetland kita. Uh, tetapi uh, still uh, uh, kita kena pastikan wetland kita sentiasa relevan eh uh, pada bagi maksud ini uh, we have to to ensure the uh, the wetlands will be functioning very well. Uh, mencapai objektif yang kita harapkan uh, so kita kena pastikan uh, wetland kekal relevant dalam arus uh, arus uh, uh, pemodenan ini uh, andai kata uh, kita tak jaga dengan betul uh, dia tidak mematuhi ataupun tidak mencapai objektif uh, then uh, maybe uh, akan ada satu polisi baru akan ada satu uh, uh, perancangan baru uh, to convert the wetland uh, into another uh, another apa uh, kegunaan lain eh but but as far as i'm concerned as far that i'm here we the team uh, uh, taking it, take it very serious um, uh, to ensure that uh, the wetland kekal relevant eh uh, by this mean we we kita kena pastikan uh, objektif pembangunan uh, wetland itu uh, mencapai lah Okay, uh, nampaknya tak ada apa-apa soalan lagi. Uh, sebelum saya mengakhiri webinar sesi webinar pada pagi ini, uh, ada apa-apa rumusan oh kata-kata akhir daripada puan Normaliza? Uh, okay, Okey, uh, sebagai kita sedia, kebelahan kita sedia maklum, uh, Wetland Wetland Putrajaya berada dalam kawasan uh, uh, Langat Basin. Eh. So, kita juga adalah tapak yang diiktiraf di bawah UNESCO as a demo site, ikut hydrology program. So, kita mengharapkan uh, Uh, banyak lagi tapak-tapak yang akan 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 mendapat perhatian uh, antarabangsa dan uh, dengan recognition ini kita rasa uh, they are good point for us to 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 convey the message to the management uh, eh uh, benda ni perlu di di dipertahankan eh uh, so apart from putrajaya kita would like to be uh, the reference sites from the other community, other sites uh, so that kita sama-sama sama-sama uh, menghidupkan uh, uh, water body dan juga memastikan uh, apa nama pembangunan itu relevant eh uh, kalau kita tidak macam saya cakap tadi kalau kita uh, mengabaikan in terms of uh, Uh, the function and the ecosystem services uh, kita gagal memberi maklumat yang tepat kepada uh, uh, bosses, uh, so maybe uh, the, the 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 apa uh, uh, kewujudan ini tidak tidak memberi makna kepada kepada mereka dan mereka mungkin membuat keputusan yang salah. Uh, therefore, uh, apa apa yang kita buat perlu di, uh, di kita mungkin faham sebab itulah kerja kita, tetapi kita gagal memahamkan proses kita uh, untuk memastikan uh, uh, sufficient money uh, to, to manage the lake. Yeah, so saya juga menyokong, uh, ataupun saya juga mengalu-alukan uh, researcher out, -out there uh, untuk datang ke Putrajaya untuk melaksanakan pelbagai kajian yang mana akan menyokong lagi kepada uh, pembangunan uh, ataupun uh, me, me, supaya kita dapat keluarkan lebih banyak technical papers, kita boleh keluarkan lebih banyak researchers yang yang berminat uh, dalam pengurusan tasik dan terjaya. dan berjaya. Juga kepada uh, penduduk uh, mungkin uh, apa yang paling penting apa yang paling senang yang boleh dibuat ialah janganlah buang sampah. Ya eh? sebab kita tahu walaupun uh, Uh, rumah mereka berada jauh daripada Tasik Perjaya uh, tetapi uh, kegiatan di rumah boleh memberi a uh, impak kepada Tasik Perjaya for example mesin-mesin uh, basuh eh uh, tolonglah letak dalam rumah janganlah letak kat luar sebab apa uh, kalau kalau diletakkan di luar air basuhan akhirnya akan akan mengalir ke tasik. so dia akan create lebih banyak masalah eh juga uh, pesanan kepada uh, uh, apa, premises owner uh, juga rumah-rumah in terms of aspect expect uh, membasuh kereta eh uh, uh, kita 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 harap dia mereka uh, memahami uh, uh, that uh, Wetland Putrajaya ataupun Tasik Putrajaya a uh, bukan hanya dilaksanakan pengurusan, dilaksanakan penyegaran oleh pihak perbadanan, but we kita-kita uh, uh, mohon, kita meminta bantuan kepada semua untuk sama-sama menjaga, sama-sama ada sense of belonging kerana uh, uh, keindahan dan kebersihan Tasik Putrajaya adalah sebahagian daripada kehidupan kita semua eh especially for the um, the, the the communities surrounding putrajaya itu tajah pasirah okey baiklah sekali lagi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada speaker kita pada pagi ini puan normaliza nordin di atas pembentangan dan penjelasan kepada semua soalan-soalan daripada peserta kita pada pagi ini dan untuk semua peserta yang telah menyertai webinar pada pagi ini Ecosystem Services Valuation for Urban Lake and Wetland a Case of Putrajaya terima kasih diucapkan semoga kita berjumpa lagi di webinar akan datang sekian terima kasih